ini kita ada sambal ya, yuk. Sambal. Kita sambal ayam. Herba dan kita ada sini nasi ayam Chinese, guys. Nasi ayam Chinese. Okay, kita suruh adik dulu. Sana bawang. Okay. Tu ember, ember. Sedapnya, nak rasa sikit ni. Dia punya sup dia. Sup dia macam dalam dia ada diinsam. Okay, ibu bubur diinsam. Anak tanai ayam. Anak tanai ayam. Macam sup kosong. Ayam dia tengok, pasal ayam dia. Okay, kat sini kita ada ni, kita ada sambal ni, tengok. Sambal. Macam sambal ayam. Betul. Kita pergi dekat chicken rice shop kan. Air. Betul. Kau boleh petang ni dan cuba dekat kedai ni. Paku cincang. Okay, search je dalam Google. Orang je terang boleh main. Okay, bye bye. Macam rasa ayam ni. Okay, kat sini kita ada satu clay pot yimi. Kita tengok kita rasa. So dia pakai yimi biasa lah, guna clay pot. So kita rasa ni kicap dia lah. Ni kicap dia ni. Ni kicap dia. Okay, rasa. Ini klepot sedap. Tapi kau kena pakai sos. Di Bako Chip Cha Plus Pa Kedah. Ini kalau mudah, kedai ni belakang dekat Abang Central. So jom sama makan lagi. Sos ni. Okay, kicap ni. Ni korang, you datang eh. You datang ke Dapur Cik Cha ni. Bako Cik Cha, guys. Okay, jom. Okay, okay. Okay, so alhamdulillah. Selesai dah. Kita makan tengah hari ni dekat Bako Cik Cha. So, kepada korang, bila datang kedai ni, dia recommended lah. Dekat dengan Royal Signature Hotel. Blue Star.
Kita menawarkan masakan Chinese. Boleh datang sini halal dan meyakini halal. Okay.